Assalamualaikum. Syifa nak share cara-cara pakai niqab Ryan edisi terbaru limited edition daripada Syifa. Ini tara, ada make label. Okay, so memang sangat eksklusif. So cara pakai dia mudah je. Letak dekat bahagian muka. Pastikan dia betul-betul center, betul-betul tengah. Okay, kalau nak tahu betul-betul tengah ke macam mana, anda lipat dua. Okay, tengok bahagian tengah ni dekat sini. Okay, so boleh baca lah dekat sini. Ini ialah tempat tengah, titik tengah dia. So nak pakai dia ialah dia letakkan betul-betul dekat bahagian tengah hidung dekat sini. Okay, bahagian dahi pastikan dia tertutup sempurna. Bahagian kening pun tertutup sempurna. So kita akan ikat sahaja dekat belah belakang. Okay, so Syifa ikat. Okay, ikat dua kali. Kemaskan dekat bahagian mata. Okay, dekat bahagian sini. Tarik sikit. Okay, dah siap. So untuk niqab Ryan, dia menggunakan material Aritachi. So dia lebar dekat bahagian dada. Memang sangat lebar. Kelebaran dia 20 inci dan lampu lebar sini ke sini 21 inci. Bukaan leher, untuk bahagian lapik dahi pun kita dah besarkan. So memang sangat selesa. Dan kali ni lebih eksklusif sebab kita datangkan bersama dengan metal label besi Syifa. So setiap untuk pembelian niqab akan dapat box eksklusif limited edition ni. Okay, dan bersama kat diskaun RM5 untuk next pembelian. So siapa yang berminat untuk dapatkan koleksi niqab Ryan daripada Syifa yang memang sangat besar, namun khas untuk orang yang suka pakai French silbak, jangan lupa untuk klik link dekat bahagian bawah. Bye.